<تضحكي> بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يعني. كلا بركاته إمام العلامة الشيخ عبد القاضي الجيلاني سمع الله تعالى مرحمتنا dan kita mendapat manfaat serta barakah الله تعالى Allah <applause> Ta'ala dan perbantulah penyembahannya yakni peribadatan padanya dengan mencari rezeki yang halal sahaja. Sesungguhnya Allah Taala itu sangat kasih kepada hamba-hambanya yang mukmin yang patuh. Yang memakan halal dari rezekinya. Disuka siapa yang makan halal lalu beramal pula. Dan membenci siapa yang mementingkan makanan sahaja tapi tidak mau beramal. Disuka siapa yang makan dari hasil tangannya sendiri. Dan membenci siapa yang makan dengan nifaknya dan pasrah kepada makhluk. Dia suka siapa yang mengesakannya dan membenci siapa yang menyengutukannya. Dengan yang lain, dia suka siapa yang berserah kepadanya dan membenci siapa yang menentangnya. Di antara syarat-syarat cinta ialah setuju, yakni muafakah. Dan syarat-syarat musuh ialah menentang, suka menentang. Oleh itu, serahkan diri kamu kepada Tuhan kamu Azza wa Jalla. Dan relalah dengan pentadbirannya, yakni dengan takdirnya di dunia dan di akhirat. Di beberapa hari yang lalu, aku telah teruji dengan suatu ujian. Maka aku mohon pada Allah Ta'ala supaya dia mendedahkannya. Tetapi dia telah menambahkanku dengan ujian yang baru di atas ujian yang pertama tadi. Aku pun merasa hairan kenapa begitu tiba-tiba aku terdengar suara berkata kepadaku. Bukankah engkau sudah mengaku pada kami sejak mula lagi bahawa hal ehwalmu ialah bahawa ehwalmu ialah ehwal penyerahan penuh kepada Allah. Lalu aku bersopan bila mendengar suara itu dan aku mendiamkan diri. Muslimi dan Muslimat, selamat menonton rahmat Allah sekalian. Ada tiga pesanan penting di sini ataupun dengan, dengan secara kasarnya dua pesanan. Pesanan pertama ialah kuatkan peribadatan pada Allah dengan mencari sumber yang halal, rezeki yang halal. Kerana Allah Ta'ala hambanya yang mencari rezeki yang halal. Bukan rezeki yang haram atau rezeki yang meminta-minta dengan manusia. Dan yang kedua ialah menyerahkan urusan kepada Allah dan semua hal ehwal, bersetuju dengan Allah. Maka jangan bila diuji dengan suatu perkara, kita menunjukkan rasa tidak selesa dan tidak setuju. Bahkan minta dipindahkan segera. Sehingga luput pengajaran daripada setiap ujian Allah. Melainkan kalau Allah tak nak sayang kita, dia akan bagi lagi ujian. Sampai kita sedar. Kenapa kita diuji? Kembali kepada pesanan Syekh Abdul Qadir Jilani. Bila beliau menyatakan sembahlah Allah dan kuatkan. Pembantulah cara kamu menyembah Allah dengan rezeki yang halal. Tentang kita tahu bahawa rezeki yang halal itu sebab kepada keberkatan hidup. Dan ketenangan hati. Yang sebab kepada doa kita diterima oleh Allah Ta'ala. Dan membawa kepada reda Allah SWT. Bila kita sebut rezeki yang halal, maka rezeki yang pertama dia perolehi dengan cara syarak. Yang kedua rezeki yang tidak melalaikan kita dalam melaksanakan perintah syarak. Ada pun yang pertama secara zat rezeki itu sendiri. Zat rezeki itu sendiri maksudnya rezeki itu daripada pekerjaan halal. Tak ada rasuahnya dan tak ada unsur-unsur judi, riba dan lain-lain. Yang kedua ialah Rezeki yang kita cari taklah menyebabkan kita leka daripada solat, tak solat. Walaupun rezekinya halal, tetapi ia melalaikan kita daripada melaksanakan ibadat. Kewajiban pada Allah maka dia tetap jadi haram. Haramnya kerana ardi atau panggil sebab. Bukan zat harta tu. Harta itu halal sebab saya kerja ni construction, okay. Tapi saya kerja sampai tak semaya zuh, tak semaya asal. Saya kerja dekat supermarket, okay. Tapi sampai tak semaya. Maka jadi haram. Kena melalaikan. Kalau dia kata saya ni kerja tak sedang nak solat, solat sebab, ada meeting, maka pekerjaan itu haram. Melalaikan daripada mengingati Allah Ta'ala. Bila rezeki kita halal, secara automatik dia akan membantu ibadat kita. Bagaimana kata Sahal bin Abdullah Atustari, At bila seorang tu makan makanan yang haram, dienggan, dienak atau tidak, badannya akan cenderung buat jahat. Kalau dia makan makanan yang halal, dia nak atau tidak, badannya akan buat baik. Sebab itu dengan memilih memakan rezeki yang baik, ia mewujudkan menjadikan hati kita ini bersih. Tuharatul qalbi nafs. Bukan hati dia bersih, jiwa kita bersih. Kalau kita makan yang haram, jiwa kita akan kotor. Kacau. Dan akan hilang. ketika katakan ketenangannya. Hilang. Bila hati ni tak bersih, dia kotor. Macam mesin air kotor lah. Kacau Dan yang kedua Dengan Perhubungan rezeki yang halal inilah akan mewujudkan Keberkatan dalam hidup Keberkatan pada anak-anak Keberkatan pada isteri kita Keberkatan pada rumah tangga Keberkatan kita pada persahabatan Kenapa rezeki itu halal Kalau apa yang kita belanjakan Apa yang kita Gunakan Semuanya akan mendatangkan ke keberkatan Isteri kita makin sayang pada kita Anak-anak kita juga mencintai kita. Kawan-kawan kita menyukai kita. Kerana rezeki itu halal. Bukan sebab kita bagi duit. Kerana ia halal. Kata kau mana orang bagi duit? Pada pasangannya, pasangan dia tak benci. Pada anak-anaknya, anak-anaknya tetap kufur. Pada kawan-kawannya, kawan-kawan tetap tidak memulihkannya. Bukan mengambil kesempatan. Kerana rezeki itu bukan daripada jenis yang halal. Sebab itu Allah berfirman, Lau alaf. Al lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakinna walakin Allah alafa bainhum kalau kamu belanjakan seluruh harta kamu kamu tidak boleh mendamaikan menundukkan hati manusia tapi Allah yang menundukkannya maka bila nak Allah menundukkannya maka kena ikut peraturan Allah kita memanglah nak bagi duit banyak-banyak biar isi kita tunduk kat kita kita nak bagi duit banyak-banyak biar suami kita pun dengar cakap kita kita bagi duit banyak-banyak pada anak-anak supaya mereka respect kita hormat kita dengar cakap kita kita bagi duit banyak-banyak pada kawan-kawan kita biar kawan kita juga muliakan kita. Tapi semuanya tak menjadi. Isteri yang diberi duit banyak ni makin memberontak. Anak-anak yang diberi duit banyak tak bersyukur pun. Bukan kawan-kawan yang saya katakan tadi dia cuba mengambil kesempatan. Ada seorang hamba Allah, seorang penyanyi. Terkenal, rapper terkenal, kaya lah. Dia boleh katakan setiap malam dia buat parti. Minum-minum lah. Maka kawan-kawan ramai datang. Orang kaya datang. Semua kawan dia datang. Sono, puji dia baik. Setiap kali kawan dia datang, apa yang kawan dia buat? Kawan dia curi duit dia. Sehingga habis duit dia. Curi, curi datang. Masuk bilik curi, curi, curi. Kenapa duit tak berkat? Apa yang habis? Maka dia mula mencela kawan dia. Rupanya baru saya tahu kawan ni semua nak mencuri duit saya. Kerana duit itu bukan duit yang halal. Tak kita kau dapat duit yang halal, duit yang diberkati, isteri kita kita bagi tak banyak tapi dia rasa tunduk pada kita. Anak-anak dia menghargai kita, kawan-kawan. Tak banyak kita just belanja nasi lemak. Si banyak kasih lemak lobster, si lemak. Lemak. lemak ayam goreng. Kasih lemak tomahawk angkat mahal tu. Si lemak ayam. Mahal boleh 8 ringgit, 9 ringgit tapi dia punya seronok kadang kita belanja kawan kita ni mesek lemak king crab 359 hmm tikam belakang semacam kutuk kita semacam maka okay, antaranya ni kita cari apakah sebab rezeki saya ni ada masalah sebab saya belanja besar untuk mendamaikan kawan-kawan tiba dia tetap tikam belakang agak okay, hati-hati rezeki kita bermasalah dan rezeki yang baik ini juga penyebab kepada kekuatan iman. Ini disebut oleh Syabdul Dia Bantulah ibadat kamu dengan pencarian rezeki yang halal. Kerana ia akan menguatkan iman kita. Orang yang rezekinya haram. Semayang-semayang, posa-posa -semayang, tapi rezeki haram. Ia akan melemahkan iman dia. Yang keempat kata ulama' penyebab kepada istijah batu minat doa. Istijah batu doa. Dia mustajakkan doa kita. Kerana inna Allah tayyib la yakbal illa tayyibah. Allah hanya terima yang baik-baik maka doa daripada orang baik maka selamat. Dan yang kelima rezeki yang halal ini an najat an najatu min adzabin nah selamat daripada azab neraka. Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabatamin suhti fan naru aulawi. Semua daging yang tumbuh daripada sumber yang haram maka neraka tempat dia. Sebab itu kita kena memastikan rezeki kita itu halal. Kan itu dalam pencarian rezeki kita tekankan pada empat perkara. Pertama, sentiasa bertakwa kepada Allah. Patuhi perintah Allah. Yang kedua, banyakkan istighfar kepada Allah Ta'ala. yang ketiga, jaga silaturahim kita. Yang gaduh. Kadang-kadang kita dapat rezeki, kita bermasalah. Tersekat sana, tersekat sini. Maka pulihkan yang pertama, silaturahim. Jaga hubungan adik-beradik. Jaga hubungan kita dengan kakak, abang kita. Walaupun ustaz kakak saya macam ni, perangai abang saya macam ni. Tak, itu perangai-perangai dia. Tapi kita nak menghubungkan silaturahim. Kita bimbang nanti bergaduh. Kena pula silaturahim kita ni, jirang kita sebelah pula. Jirang abang, jirang kakak, gaduh pula. Viral pula gaduh. Pakat balik tuan sampah. Okey ni, mengaibkan. Ini menghilangkan keberkatan rezeki dan yang ketiga ialah banyakkan ber, yang keempat banyakkan berdoa pada Allah. Kata rezeki kita nak dapat ni biar dia berkat, biar dia banyak. Baik selalu doa, jangan lupa doa ya Allah mulakan rezekiku. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'a. Ah. Ya Allah ku mohon pada rezeki yang luas. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an. Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wasi'an. Rezeki yang baik lagi luas. Kita mohon selalu biar rezeki kita. Walaupun saya cuma Memang saya gaji sebulan 400 tak nak doang apa benda ni Memang kumpul 400 je Atau kumpul saya 3000 je Tak doang Lapangkan rezeki Kata dia lapangkan rezeki walaupun mungkin gaji kita tak bergerak 4000 tu je Tapi bulan tu anak tak sakit Bini tak meragam Bidak bini, bini asyik meragam je Nak mas ni bini Oh mas Kalau dia boleh mas cotek tak apa dia nak mah bini. gelang kaki, gelang tangan, muah, gelang. Habis duit sampai hutang pula. Kita dalam Malaysia kita, tak mengagam anak-anak kita. Kereta kita pun tak mengagam. Jadi, jadi banyak lah. 4,000 tu 4,000. Orang lain 10,000. Jadi 2,000 je. Tolak kereta rosak. Tolak tu, tolak ni lah tinggal dulu. Kita 4,000 alhamdulillah 4,000. Bagaimana Allah melapangkan rezeki tu bukan persoalan kita. Bagaimana Allah lakukan, itulah kehendak Allah. Dan yang kelima, asa'yu berusaha. Tak kena usahalah. Rezeki ni dia tak datang bergolek. Hujan, langit tak turunkan hujan, emas. Yang penting kita usaha. Usaha ni tuan bukan masuk ketua usaha sampai mati tak je. Cara orang bekerja macam mana, keluarlah rumah. Saya selalu pesan, pesan pada suami, jangan jadikan rumah sebagai pejabat. Jangan jadikan rumah tempat kerja. Rumah tempat kita mengisi kita rehat. Bila kita nak kerja, keluar dari rumah. Itulah keberkatan rezeki. Kalau tuan-tuan kerja kat rumah, dia takkan jadi. Sebab rumah bukan tempat kerja rumah tempat kita bermain dengan anak-anak sama isteri. Kalau di rumah kita kerja sama anak kita tengok anak kenapa ayah aku sibuk. Isteri kita tengok apa labang sibuk. Atau suami tengok isteri aku ni memanjang sibuk. Kena pula kahwin dengan cikgu. Dia nanda kertas daripada um, daripada pejabat sampai ke rumah nanda. Sampai bila air tanda-tanda-tanda. Nasi dahi suami tak kena tanda. Tanda. Sampai atas katil tanda buku. Sampai baru nak ajak tidur. Tanda eh, buku lagi. Oh mesti basah. Oh dia peraturan kerja jangan balik rumah. Kalau kita nak kasih nilai kekeluargaan, di rumah ialah di rumah. Bila kita masuk rumah Allah, rumah Allah ialah rumah Allah. Jangan masuk kesibukan lain. Tak mungkin kalau kita belajar, belajar geografi teringat matematik. Belajar matematik teringat sejarah. Bukan begitu cara dia. Masa belajar sejarah ingat sejarahlah. Baru oh, kita dapat faham elok. Kita duduk dalam rumah tangga kita. Maka buang kerja. Dengan kerja tu takkan buat balik rumah. Saya kat rumah, saya akan layang suami saya kalau perempuan lah. Kalau suami saya akan lari isi anak-anak saya. Sebab tu saya pun tak letak kitab kat rumah. Letak kitab tempat lain. Orang saya tak akan baca buku di rumah. Ini masa kita bersama isteri, anak-anak. Ha, baca buku tempat kita, kita ada pejabat. Buat pejabat satu untuk khas baca buku. Buat pejabat satu, kalau kita berkemampuan lah. Buat tempat kerja kita sendiri. Ada sahabat-sahabat yang dia kerja kat rumah Saya kata awak kena keluar Awak kena belajar daripada rasmi burung Burung dia tak duduk kat sarang kerja Dia keluar Awak keluar so Nanti keluar kena sewa, bayar pula Tak apa, nanti masuk lagi banyak Alhamdulillah dia ikut Masuk banyak, tak ada masalah Dia kerja kat rumah asyik gaduh Asyik kena buang sampah Bang buang sampah Abang pun nak kerja Buang sampah, buang sampah Atau isteri baru nak berbanjir Dia pula sibuk kerja Jadi keluar bekerja jadi seperti burung. Keluar daripada sarang. Ha, nanti balik kerja. Keluar ni tuan-tuan. Wafil harakah kata ulama. Wafil harakah barakah Dengan kita keluar dan kita bergerak itulah keberkatan. Tapi tiada rezeki di rumah. Tak ada saksa kita orang meniaga online. Saksa kat rumah. Cuba even kalau awak meniaga online. Kalau boleh buat di luar rumah itu lebih baik. Dia nampak macam kita secara formal. Kerja. Sebab bila balik rumah saya nak fokus pada pasangan saya pada anak bini saya. Pada usang rumah tangga saya. Manusia yang bijak, dia tahu meletakkan tempat itu, masa itu, kerja dia. Kerja ni, waktu ni, tempat. Kerja ni, waktu ni, tempat. Ni tak mungkin satu kerja, tempat dia sama. Kerja saya sebagai suami, maka dia rumah. Maka saya akan bekerja sebagai suami. Kerja saya sebagai seorang ayah. Kalau kita boleh namakan ayah itu satu pekerjaan saya tidak resmi. Kerja sebagai ayah. Ajar anak, didik anak, kawan dengan anak, guang dengan anak. Kerja sebagai suami. Jaga keperluan isteri, apa dia punya kehendak dia. Ajak dia keluar dan sebagainya. Kerja seorang isteri, masak, basuh baju, kelengkapan, jaga rumah tangga, bersihkan rumah tangga. Maka di situ kita tahu watak-watak orang yang pintar dalam menyusul waktu. Maka ini kita kita katakan tentang kelebihan mencari rezeki-rezeki yang baik. Keutamaan-keutamaan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Sebab itu rezeki yang halal mesti kita cari. Kerana ia benar-benar membantu kita dalam beribadat kepada Allah. Rezeki-rezeki yang syubhar, rezeki-rezeki yang haram semuanya itu akan menjadikan kita binasa dan ibadat kita terjejas. Sebab itu kata para ulama Manusia ini terbagi pada empat. Iaitu orang yang mencari rezeki daripada yang haram kemudian dia belanja pun haram. Ini dipanggil geng haram cadang. Orang mencado. Dia ambil haram, dia belanja pun haram. Yang kedua ialah rezekinya halal dan dia juga nafkahkan pada yang halal. Ini sebaik-baik rezeki. Yang ketiga ialah orang yang rezekinya halal tapi belanjanya haram. Belanjanya kat kasino, belanja dia kat karaoke, belanjanya. Yang keempat, orang yang mengambil rezeki yang halal dan membelanjakan pada yang halal. Baik kita betulkan sikit. Pertama, rezekinya haram, belanjanya haram. Yang kedua, rezekinya haram, belanjanya halal. Yang ketiga, rezekinya halal, belanjanya haram. Dan yang keempat ini yang paling selamat. Rezeki halal, belanja halal. Mana-mana ada yang haram. Sama ada perolehan atau perbelanjaan, maka ini salah. Ada orang rezeki dia memang halal tapi belanja haram. Ada orang pula rezeki haram tapi belanja dia halal sama kita dah sebut. Kalau dia dapat income yang haram lalu dia sedekah kat masjid, dia berdosa. Kenapa kan dia menghalalkan perbuatannya menggunakan yang haram untuk bersedekah? Allah Ta'ala tak terima. Allah Ta'ala melainkan kalau dia taubat, maka duit sedekah tu dia nak, macam nak, nak manfaatkan, maka boleh. Tapi kalau dia saja nak tunjuk, menjasifikasikan pekerjaannya dengan derma kat masjid, supaya orang nampak dia mula, ini dia, dia tidak dibenarkan. Berdosa dia. Kemudian kata Syed Abdul Qadir, Lepas menyebut tentang rezeki. Di antara syarat-syarat cinta ialah setuju. Tentang antara syarat cinta ialah setuju. Muafakah. Maka apa pun yang Allah Ta'ala tentukan kepada kita, setuju dan reda. Kata Allah takdirkan kita kahwin. Walaupun saya tak tahu macam mana saya boleh kahwin dengan perempuan ni. Sah. Kalau ikutnya saya taklah cinta sangat. Terkahwin lah. Kalau tak kahwin, dah lah terberanak dah 12. Terberanak 12. Awak punya terbanyak lah ter awak tu. Sampai dua belas. Kadang-kadang setengah suami kata, saya pahala kenapa saya kahwin kena dia. Seorang isteri pun saya pun tak tahu sah. Saya macam kena kukau kahwin suami saya ni sah. Ah, suami saya ni saya memang rasa, ish tak eloklah. lah. Macam mana lah saya ayah saya boleh terima pinangan kahwin. Dalam mana dah kahwin kak? Tak lama sangat Ada yang 30 tahun. 30 tahun. 30 tahun dia berfikir bahawa suami ni tak layak. Kita ruginya berfikir macam tu. Once pilihan kita dapat, saya tahu ini yang paling baik Allah nak beri pada saya. Pasangan yang baik. Kalau kita daripada awal pilih macam pasangan kita ni macam tak layak dengan kita. Kita akan sentiasa gaduh dia. Sebab kita bermula dengan jiwa tidak reda. Kadang-kadang kita lihat kenapa rumah tangga itu bergaduh. Kerana jiwa reda yang tidak ada. Masing-masing menyesal kahwin dengan dia. Menyesal kahwin dengan yang tu. Kalau saya terima pinangan pertama, okey. Terima pinangan yang kedua. Kalau saya kawin dengan kampung saya lagi baru ni kawin dengan orang planet mana ni? Oh, planet mana? Saya rasa suami saya ni planet Marikh bosak. Jahat sangat dia ni. Isteri saya ni saya rasa bukan daripada dulu. Ni mesti daripada alam kubur dia saya ni. Hmm, alam kubur. Ini zombie. Setiap ini semua perbuatan tak muafakah, tak setuju. Dapat anak pula kenapa? Anak saya ni begini perangai. Saya tak adalah penganggap macam ni zaman kecil-kecil dulu teruk Saya ingat ni, ni, ni anak dah tertukar. tertukarlah bosak. Yang kat hospital ni mungkin kita tukar anak ni. Tak mungkin anak saya ni. Kali ni semua orang yang tidak berdo, tidak setuju. Tak mafakah. Tetapi kalau benar perjalanan kita dengan Allah. Apa yang pun yang Allah berikan pada kita sepanjang perjalanan, sabar. Kemudian jangan cepat mengeluh untuk keluar. Sebab semua ujian Allah kita akan keluar juga. Tentang kita macam masuk satu tempat. Lalu kita cepat nak keluar, kita pun tebuk dinding. Tak boleh. Ada pintu keluar dia. Awak cuma jalan depan. Depan tu pintu keluar. Awak tak sabar nak keluar ni. Tunggu pecah dinding sana. Pecah ke tingkap. Awak nampak macam buruk sangat orang yang awak. Kita masuk dalam pintu ujian. Kita akan keluar pada pintu penyelesaian. Sebab tu kalau kita dapat. Pertama. istirja. Inna lillah wa inna ilahi rajimun. Kemudian doa. Ya Allah. Berilah pahala atas ujian ini. Kemudian doa. Yang ketiga. Ya Allah gantikan aku apa lebih baik. Sambil meneruskan ujian tadi dengan sabar. Dengan doa, dengan mengharapkan pahala. Dengan mempelajari, kadang-kadang ujian itu datang untuk memberi kita ilmu yang besar. Ilmu yang penting. Ilmu mengenali manusia. Ilmu mengenali kekuatan dan kelemahan diri. Ilmu mengenali potensi-potensi yang baik. Sebab itu orang melihat ujian dengan pandangan positif, dia belajar daripada ujian itu. Orang yang melihat ujian dengan pandangan negatif Maka bertambah ujian baru Bertambah ujian baru Orang yang melihat ujian ni dengan positif Dia belajar daripada ujian tadi Dan dia akan nampak dia boleh manipulasi Daripada ujian menjadi suatu perniagaan Daripada ujian menjadi suatu pendapatan Ada orang tu kena buasi Teruklah buasi Macam ubat dia cuba Dan disahabatkan dia jadi tokei ubat buasi ya, Daripada penyakit dia jadi pendapatan dia. Ada seorang hamba Allah saya pergi rumah dia kat Mekah. Saya pernah cerita banyak kali. Waktu di Bukit Jiat. Panjat Bukit Jiat. Pergi rumah dia. Dia kerja nazi di Masjid Haram. Dia terlibat dengan aksiden patah tulang-tulang dia. Lama berbulan-bulan. Dia patah ni paling kurang 6 bulan Dan tangan lah. Tanya doktor-doktor tulang ni kalau patah kaki 6 bulan dia sampai setahun, dua tahun bila patah, dia pun duduk temenuh macam mana sambil baca-baca kitab maka dia jumpa penemuan buat minyak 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 untuk patah daripada ramuan, minyak dok tak tahu dia buat-buat buat dia pun test pada badan di sini dengan izin Allah sembuh dia maka bermula begitu dia saudara minyak ni saya pergi atas bukit saya pun beli juga tulang saya pun ada masalah tulang main bola zaman-zaman muda. Sekarang tak tua lagi, cuma tak muda lah. Main, main bola. Main bola, orang pun tendang dah tulang keting kita ni kaki tulang keting. Rasa macam retok. Retok. Pergi haji. Pergi haji sampai ber berpimpin. Sakit. Kini kawan saya ajak. Ya, tak pergi. Alhamdulillah saya beli obat tu. Sepuluh rial waktu. Dan tak dengan izin Allah baik. Baik. Sampai saya boleh jalan. Baik, eh ni bagus Tapi ceritanya di sebalik musibah dia tu Jadi obat dia Dan jadi perniagaan dia Amat Mana orang dengan musibah dia pun dia talking Dengan musibah tu Kadang-kadang dia Sesak dalam hutan, sesak dalam hutan Lama sesak Selamat jumpa Tok Batin Jumpa Tok Batin Dia tak jumpa Tok Zohir, Tok Batin Duduk dengan orang asli Lama juga dengan orang asli Dan lah belajar bahasa orang asli sampai dia dijumpai. Akhir musibah tu dia kebaikan, akhir dia menjadi orang tengah untuk jual produk orang asli kepada orang yang tak asli. Jadi dia daripada jumpa Tok Batin, dia jumpa Tok Zohi. Tok Zohi tu Tok Dunia tu. Jadi pula jadi income dia pula. Jadi orang tengah antara Tok Batin dengan Tok Zohi. Ha dah. Jalan, jalan, jalan. Tetapi, demikian ujian itu rezeki. Sampai, -sampai sabar. Ujian menjadi rezeki. Sebab itu belajar bersetuju. Saya kata proses bila Allah uji kita sakit, demam, kahwin tak ada anak ataupun yang kahwin tak ada suami. Oh, tak tak ada suami pelik pula sebab kahwin tak ada anak, hang kawin tak ada suami. Masuk kahwin tapi suami asyik duduk jauh, macam tak ada suami. Kahwin tak ada suami. Sabar, ada tuntut tang kerja dia sekian-sekian. Lama kelamaan kita akan dapat lebih banyak daripada orang lain. Hmm, lambat 5 tahun tak panas pun. Akhirnya Allah sekali Allah bagi anak masya-Allah. Kejar semua orang yang kahwin dulu pada kita. Kejar. Tinggal jauh. Yang ni kahwin awal ni, ya, memang tu dapat anak tapi lima orang je. Kita lambat tu, lima belas orang. Huh, tiga kali ganda. Mereka ada kalau Allah nak bagi. Tapi kita kena sabar. Kita kena reda. Dan kita kena belajar menikmati ujian. Kita lihat ujian itu dengan positifnya. Tak ada nak lihat dengan positifnya. Awak boleh bulan mandu, orang lain bukan senang nak honeymoon. Awak tiada hari boleh honeymoon. Bukan honeymoon, hanisan honey boleh. Honeyland boleh, honey sea boleh. Habis bulan bintang, laut, darat awak boleh. Semua berhani-hani belakang awak. Eh, kita lihat dengan pandangan positif, Alhamdulillah. Kata Syam Dua aku melalui satu pengalaman. Aku diuji. Aku tu tanya kenapa aku diuji? Kenapa aku ditambah lagi ujian? Sehingga satu hari aku terdengar satu sahabat berkata, Bukankah kamu dulu berkata, serahkan urusan kamu semua pada Allah? Sekarang belajar serah. Jangan duk mencebik, jangan duk mengomel. Lalu kata Syam, dok kena mulai hari itu aku sopan. Siap datang ujian, aku dah tak tak cakap apa. Tapi hebatnya kita, bila datang ujian, kita diam. Diam adalah mutiara hikmah. Jangan cakap dulu. No. Kita once kita cakap, kita terlepas daripada mendapat kemuliaan. Datang ujian, diam dia, diam. Biar akal tu datang balik, biar agama tu datang balik. Lihat pahala yang sabar, lihat pahala reza, Ya, gantian yang paling baik yang Allah Ta'ala akan ganti pada kita itu Wallahu'an bisawab. warahmatullahi wabarakatuh.